Indah berbalam si awan petang, berarak di celah pohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah membuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Kepekan Kuala membeli bingka, sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Salam sejahtera diucapkan kepada yang berusaha Cikgu Hajah Wandida binti Wan Saleh, pengetua SMK Pasir Putih, Cikgu Hajah Isha binti Hamdan, penolong kanan pentadbiran, Cikgu Elfan bin Ramli, penolong kanan hal awal murid, Cikgu Norma binti Muhammad Razali, penolong kanan kau kurikulum, Cikgu Mazidah binti Razali, penolong kanan petang, warisan guru kanan mata pelajaran, guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Selamat datang ke Majlis Pelancaran Karnival Bahasa tahun 2021 secara dalam talian. Good day to all and welcome to the Online Language Carnival 2021. Bagi memulakan majlis kita pada hari ini, dijemput Cikgu Muhammad Zamri bin Ismail untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. To bless our ceremony, we would like to call upon Cikgu Muhammad Zamri bin Ismail to recite the prayers. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya'i wal mursalim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, segala puji bagimu, Tuhan pentadbir seluruh alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke atas keluarga serta para sahabat baginda. Ya Allah, Tuhan kami, pada hari yang berkah ini, kami zahirkan rasa syukur yang tidak terhingga atas segala anugerah-Mu kepada kami seluruhnya. Lantaran itu, Ya Allah, jadikanlah kami semua sebagai hamba-Mu yang beriman, yang bertakwa, yang berilmu, yang berakhlak mulia dan sejahtera di dunia dan di akhirat. Allahumma ya Rahmanu ya Rahim, kami merafatkan rasa kesyukuran kepada-Mu kerana telah mengizinkan kami untuk melaksanakan dan menjayakan majlis perasmian bulan bahasa peringkat sekolah menengah kebangsaan Pasir Putih pada pagi hari ini. Allahumma ya Hayyum ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Tuhan yang berkuasa melaksanakan apa yang dikehendaki. Jadikanlah hari-hari yang kami lalui dimulakan dengan rahmat-Mu, pertengahan barakah dan disedahi dengan keampunan. Dan juga jadikanlah hari-hari yang kami lalui permulaannya hidayah, pertengahannya kemenangan dan diakhiri dengan kecemerlangan. Allahumma ya Qahhar, ya Allah, Tuhan yang Esa lagi perkasa. Kami memohon kehadiran-Mu agar Engkau jadikanlah majlis ini sebagai satu wadah untuk kami bersatu padu, bekerjasama dan bantu-membantu di dalam kalangan kami demi membangunkan negara dalam menghadapi alaf yang baru. Jadikanlah juga majlis ini sebagai usaha murni kami untuk memantapkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara kami. Allahumma ya mujibud du'at wa qadiyal hajat. Ya Allah, kurniakanlah kami iman yang teguh, mantap dan kukuh demi menghadapi cabaran-cabaran hidup semasa dan dalam mengharungi pencerabah hidup alaf baru ini. Ya Allah, satukanlah hati-hati kami sebagai insan yang bersaudara, eratkanlah perhubungan di antara kami untuk bekerjasama. Jadikanlah kami hamba-Mu yang beriman dan bertakwa, mematuhi segala perintah-Mu dan perintah Rasul-Mu yang mulia, agar kami menjalankan kehidupan sebagai manusia yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Allahumma ya alimu ya hakim. Ya Allah, tunjukkanlah kami taufik dan hidayah-Mu, jalan yang benar dan cara-cara melaksanakan serta menghayatinya. Jadikanlah kami insan yang suka mendengar kebaikan lantas melakukannya. Begitu juga jadikanlah kami insan yang apabila mengetahui keburukan lantas bersegera meninggalkannya. Allahumma ya hafiz ya rakib. Ya Allah, Engkaulah yang maha mengetahui tentang hati dan perasaan kami. Kami yakin bahawa hanya kudrat dan iradah-Mu sahaja yang dapat menyelamatkan kami dari segala rupa bentuk keburukan maupun bala bencana. Hanya kekuasaan-Mu yang telah menyelamatkan kami daripada segala maksiat
mahupun wabak penyakit yang sedang melanda kami pada saat ini. Allahumma ij'alna jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fi qulubina wa la ma'ana sakiyan wa la madrudan wa la madhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami pada sebagai perhimpunan yang dirahmati, perpisahan kami selepas ini perpisahan yang diberkati dan dilindungi, dan janganlah engkau jadikan pada diri kami ini dan mereka yang bersama kami kebinasaan, dan menyingkirkan kami memperoleh rahmatmu. Rabbana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khataman nabiyina wal mursalin walhamdulillahil alamin. Terima kasih atas bacaan doa itu tadi. Thank you for reciting the prayers. Hadirin sekalian, Citra Bahasa Cipta Budaya, tema Karnival Bahasa pada tahun ini. Bahasa bukan sahaja alat komunikasi yang sifatnya mekanistik, tetapi ia mengandungi pemikiran yang memberi pedoman kepada manusia. Bahasa mengandungi sistem nilai dan etika. Semua harus berfikiran positif dan yakin terhadap penggunaan bahasa. Ladies and gentlemen, language is not only a communication tool, but it contains thoughts that guide us about many things. Language contains value system and ethics. Everybody must be positive-minded and convinced of the ability to use the language. Majlis menjemput Cikgu Nur Ashidah binti Aris, Guru Kanan Bahasa SMK Pasir Putih untuk memberikan ucapan alu-aluan. Terima kasih kepada anda-anda pemimpin majlis yang berusaha, Cikgu Hajah Wan Bidah binti Wan Saleh, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Pasir Putih, yang dihormati Barisan Guru Penolong Kanan, Barisan Guru Kanan Mata Pelajaran, Ahli Jawatan Kuasa Pengelola Karnival Bahasa tahun 2021, guru-guru, murid-murid serta hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Berbanjar cemara di tanah rata, tempat teduhan si burung murai, sopan dan mesra bahasa kita, anugerah warisan usah terburai. Alhamdulillah, syukur kehadirat Ilahi kerana dengan keizinannya dapat kita bersama-sama dalam majlis pelancaran Karnival Bahasa Sekolah Menengah Kebangsaan Pasir Putih bagi tahun 2021 yang dilaksanakan dalam norma baharu secara dalam talian. Sebentar lagi, Bonda Pengetua yang dikasihi, Cikgu Hajah Wan Bidah binti Wan Saleh akan melancarkan Karnival Bahasa ini. Sebelum itu, izinkan saya menyampaikan sepatah dua kata sebagai pembuka bicara majlis yang penuh bermakna ini. Hadirin sekalian, Persatuan Koakademik Bahasa, iaitu Persatuan Bahasa Melayu, Persatuan Bahasa Inggeris, Persatuan Bahasa Cina dan Persatuan Bahasa Tamil, bekerjasama dengan bidang bahasa telah mengambil inisiatif menganjurkan Karnival Bahasa secara dalam talian pada tahun ini bagi mengambil peluang untuk meningkatkan penguasaan murid-murid terhadap kemahiran mendengar, kemahiran bertutur, kemahiran membaca dan kemahiran menulis serta kemahiran meneroka dan mencari maklumat selaras dengan kurikulum standard sekolah menengah. Matlamat pelaksanaan Karnival Bahasa secara dalam talian ini adalah untuk menjadi pentas bagi murid-murid menjalankan aktiviti berbahasa di rumah dalam situasi pandemik COVID-19, di samping mencungkil bakat murid-murid untuk diketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Tema Karnival Bahasa pada tahun ini ialah Citra Bahasa, Cinta Budaya. Bahasa dan budaya umpama irama dan lagu yang tidak mungkin dapat dipisahkan. Bahasa yang digunakan mencerminkan budaya kita dalam kehidupan. Maka, marilah kita berbahasa dengan sebaiknya agar dapat mencerminkan budaya yang kita junjung. Jadilah pengguna bahasa yang cinta akan budayanya. Sehubungan dengan itu, pihak sekolah menyeru semua murid untuk menyertai pelbagai pertandingan yang akan diadakan sepanjang Karnival Bahasa ini. Besarlah harapan pihak sekolah agar murid-murid dapat memberikan komitmen yang tinggi
bagi menjayakan karnival bahasa ini. Teruskanlah berkarya dalam pelbagai bahasa dalam norma baharu. Hadirin sekalian, sebelum mengakhiri ucapan ini, saya bagi pihak jawatankuasa pelaksana Karnival Bahasa SMK Pasir Putih tahun 2021 ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Barisan Peneraju Sepasti, khususnya buat Bonda Pengetua yang dikasihi Cikgu Hajah Wan Bidah binti Wan Saleh dan penolong kanan kokurikulum Cikgu Normah binti Muhammad Razali atas sokongan padu dan kepercayaan yang tinggi kepada kami bagi menganjurkan program ini. Sekalung penghargaan dan terima kasih juga diucapkan kepada semua warga Sepasti atas sumbangan idea dan buah fikiran yang diberikan. Semoga Karnival Bahasa pada tahun ini akan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Saya akhiri ucapan saya dengan serangkap pantun. Tegak rumah kerana sendi, patah sendi, rumah binasa. Ramah tamah, cerminan budi, cantik budi, indah bahasa. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Nur Rashidah binti Aris. Seterusnya, majlis menjemput Cikgu Hajah Wan Bidah binti Wan Saleh, Pengetua SMK Pasir Putih untuk memberikan ucapan pelancaran dan seterusnya melancarkan Karnival Bahasa SMK Pasir Putih tahun 2021. Without further ado, we would like to call upon Cikgu Hajah Wan Bidah binti Wan Saleh to deliver her speech and initiate our ceremony today. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Barisan Peneraju Sepasti, Guru Bimbingan Kaunseling, guru-guru dan murid-murid Sepasti yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, setinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi yang mulia ini kita dapat bertemu secara maya dalam majlis pelancaran Karnival Bahasa secara dalam talian SMK Pasir Putih tahun 2021. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada semua guru bidang bahasa yang diketuai oleh Cikgu Nur Rashidah binti Aris kerana telah berjaya menganjurkan Karnival Bahasa secara dalam talian ini. Walaupun kita tidak bersemuka, Karnival Bahasa SMK Pasir Putih tahun 2021 tetap dilaksanakan, iaitu secara dalam talian. Ia bermatlamat untuk menarik pelibatan murid bagi menjalankan sesuatu aktiviti yang berfaedah di rumah dalam situasi pandemik COVID-19. Program Karnival Bahasa secara talian ini merupakan salah satu pendekatan dalam usaha mencari dan mencungkil bakat terpendam murid-murid Sepasti. Seperti yang semua sedia maklum, banyak penyertaan murid Sepasti secara dalam talian telah mendapat tempat dan pengiktirafan di peringkat daerah maupun di peringkat negeri dalam tempoh setahun ini. Hadirin yang dihormati sekalian, penganjuran Karnival Bahasa secara dalam talian ini mampu menyemai semangat sayang akan kepelbagaian bahasa yang dimiliki oleh rakyat Malaysia. Sesungguhnya kita warga Malaysia bertuah kerana berpeluang mempelajari pelbagai bahasa, namun begitu masih mengagungkan bahasa kebangsaan. Justeru diharapkan agar program ini dapat menyuntik rasa bangga dan rasa tanggungjawab warga sekolah terhadap keunikan bahasa di negara kita. Dalam kehidupan masyarakat berbilang kaum di Malaysia ini, perkara yang paling penting ialah cara untuk memperkukuh dan mengekalkan perpaduan antara kita agar mampu merentas ras, agama dan budaya. Justeru, aktiviti pertandingan sebegini berupaya memberi impak yang positif terhadap jati diri semua murid Sepasti. Saya amat berharap agar aktiviti pertandingan yang dianjurkan sebegini
dapat melahirkan insan-insan yang dapat memahami budayanya di samping dapat berkongsi nilai kebersamaan dan kekitaan dalam murid yang berlainan ras dan etnik. Hal ini selaras dengan tema karnival kita iaitu Citra Bahasa Cinta Budaya. Hadirin hadirat sekalian, program ini bukan sahaja kempen berbahasa secara betul diadakan. Sebaliknya, ia juga aktiviti yang turut mengembangkan secara meluas aspek pemukaan bakat seni, kemahiran berkarya, kemahiran berfikiran secara kritis dan kreatif, membina ketajaman intelek dan membudayakan ilmu. Ini bertepatan dengan pelaksanaan Kurikulum Standard Sekolah Menengah KSSM oleh Kementerian Pendidikan yang menuntut semua sekolah di seluruh negara memperkasakan murid secara holistik sama ada di dalam atau di luar kelas. Saya percaya melalui aktiviti atau program yang dianjurkan oleh pihak panitia setiap bahasa dan Persatuan Bahasa Melayu serta Persatuan Bahasa Inggeris di sepanjang karnival ini boleh menjadi titik tolak bagi mempelopori usaha yang lebih besar untuk mencungkil bakat dan menggilap potensi murid. Sekaligus usaha ini akan memperkasakan bahasa Melayu. Akhir sekali, besarlah harapan saya agar karnival bahasa secara dalam talian ini akan dapat menyedarkan seluruh warga sepasti tentang pentingnya mengisi dasar bahasa kebangsaan yang telah terbukti dapat membentuk perpaduan rakyat dan dapat mengisi erti kemerdekaan yang kita capai melalui pelaksanaan fungsinya sebagai bahasa pentadbiran dan bahasa ilmu. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini, tidak lupa ingin saya merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih dan tahniah kepada jawatankuasa pelaksana atas kesungguhan mereka menjayakan majlis pada hari ini. Bersama harapan ini, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dengan sukacitanya merasmikan karnival bahasa secara dalam talian SMK Pasir Putih tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Raja Nur Azimah. Di sini ingin melagukan syair yang bertajuk Berbuat Jasa, irama Dodoi. Buatlah jasa wahai teruna, hidupmu biar memberi guna. Kamu yang mati jasa tak fana, asalkan buahnya elok sempurna. Banyakkan hikmat besar dan seni, serahkan kepada Tuhan Rabbani. Jasa yang kekal berfaedah murni, umur yang kedua bagi insani. Hidup manusia jangan percuma, buatlah bakti budi utama. Selagi baiknya kekal menjelma, si mati
hidup selama-lamanya. Buatlah baik ayuhai rakan, ke dalam laut kamu campakkan. Jikalau tidak dikenal ikan, Tuhan tahu ia kau bukan. Sekian, terima kasih. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and then the daylight falls. I stop and I will fly, and I sing along, I sing along, and I sing along. All the money we got, you and I. I look around me and see sweet life. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You get me through the night. Can't stop my heart really shining in my eyes. And life is a sweet life. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You gather me through the night. Cause you my flashlight. You are my flashlight. You are my flashlight. Oh, I see the shadows slump beneath a mountain top. I'm not afraid when the rain won't stop. Cause you light away, you light away, you light away. You and I look around me and see sweet light. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You gather me through the night. Can't stop my heart really shining in my eyes. And life is a sweet light. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You gather me through the night. Light. You're my flashlight, light. You're my flash, you're my flash. Oh, I got a light in God and you and I look around me and see sweet light. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You gather me through the night. Kissed all my heart really shining in my eyes. And light is a sweet light. I'm stuck in the dark but you're my flashlight. You gather me through the night. Cause you're my flashlight. Cause you're my flashlight. You are my flashlight. Oh, you are my flashlight. You are my flashlight. You are my flashlight.各位老师，各位同学，大家好。今天我想跟大家谈谈有关于如何快速学习及掌握语言的方式。都太难了，这我不会，我不想学。你是否有听过或者说过此类的话语呢？我想答案必然是有的。在我们的求学生涯当中，最令人头疼的一大难题莫过于学习好一门语文。为什么学习语文会成为一门难题呢？是因为它不是我们的母语吗？还是因为它有太多的语言规律，又或者说它太多生字新词了？实际上语文并不难，它犹如学习走路、学习拿筷子、学习骑自行车，只要多磨练，我们就一定能够熟能生巧。正所谓万事起头难，所以我们要从最简单的读开始学习。不难发现，不论是在学校还是在家里，身为学生的我们一定会和读书沾上边儿。在学校，老师会点名叫我们朗读课文，或者说他会叫我们翻开书本默读，甚至会叫我们站起来念出我们所写的作文。在家里，我们需要读完作业的问题及内容才可以开始作答。可见读对我们来说有多么的重要。书中自有黄金屋，我们该如何去吸收书中所要表达的知识呢？只有找到喜欢的书籍，我们才有兴趣提起这儿来读。我们可以根据自己的喜好去阅读小说、历史或者科学读物等等的书籍，我们可以到商场上购买，
去图书馆借取，甚至向好朋友借。举个例子吧，当我们在读书遇到不会的字时，我们都要把它记下来。在读完书后，我们应该去查找该生字的含义及例句，并将其背下来。我们可以为自己定一个小目标，那就是每一天至少要读会10个生字单词。这样一来，每一个月我们所能学到的词汇量就会变成310个。一年下来，我们所学到的词汇量将会变得多如牛毛豆。身为一名初学者，读是非常重要的。再者，你是否遇过别人说太快，或者自己不适应别人说话的口音而听不懂呢？那么接下来我要解释的方法就对有上述问题的人非常有帮助。最有效的方法就是听电台广播。举个例子，如果你的英文较为弱，你就能去听英文版的广播电台，因为我们可以在同一个频道上听见新闻报道、英文歌曲及广播员之间的交流。在听书应用里，我们可以根据自己喜欢的内容去聆听。当我们听到不会的字时，我们也能将它记下来并查找。听书应用最大的优势就是在于我们能够重复听，反复去聆听、揣摩、钻研。这样一来，我们的词汇量就会大大的增加，词汇在我们脑海里的记忆也会越来越深刻。久而久之，我们会发现自己的语文提升了不少，表达能力也会随之增加，表达时的自信心也会大大的提高。听电台广播及听书应用无可否认的对我们帮助非常的大，在我们的听力考试时，这将成为我们最有力的炮弹。华盛顿说过，若读书未能被加以应用，所读的书也等于废纸。无可否认的是，尽管我们读了再多的书，学了再多的生词、再多的语法，没有实际上的使用，一切也是归零。只有学以致用，才能达到最好的学习效果。因此，我们可以尝试书写不同的文章，例如议论文、散文及诗歌。当我们写好文章后，我们能将我们写好的文章交给老师批改，这将促使我们的文章变得更加优秀、更加有内涵。当然，我们也得好好的审视老师在我们的文章上留下的每一字、每一句。当我们在写作时，灵感会如泉水喷涌而出，久而久之，我们对写作熟练了，不论老师给我们怎样的题目，我们都能够应付自如，下笔成章，下笔如有神。学习一门语文，如果做到了学以致用的一点，那就已经是在迈向成功掌握语法的路上了。纵观上述的观点，读、听及写这些技能对我们去学习及掌握一门语言非常重要。当然，除了这些必备技能，我们还得拥有三心，即用心、耐心还有仔细心。只要我们懂得坚持，不轻言放弃，努力让自己学好一门语文，那么我们最终将会水到渠成，迈向成功。在未来的某一天里，你将会在语文的道路上大放光彩。我的演讲就到此，谢谢大家。அனைவருக்கும் என் இனிய வணக்கம். நான் பிகாஷினி, 5 ஜசரியில் பயில்கிறேன். இன்று நான் கூறவிருக்கும் என் கதையின் தலைப்பு தர்மம். செட்டி நாட்டு வீதி ஒன்றில் கீரை விற்று கொண்டு செல்கிறாள் ஒரு பெண். வீட்டு வாசலில் தன் மகனோடு அமர்ந்திருந்த தாய் கீரை வாங்க அவளை இங்கு அழைக்கிறாள். ஒரு கட்டு கீரை என்ன விலை? 5 ரூபாயா? 6 ரூபாயா? ஆனால் நான் 4 ரூபாய் தான் தருவேன். 4 கட்டுக்கீரை கொடுத்து விட்டு போ, 16 ரூபாய் தருகிறேன் என்றாள். அதெல்லாம் முடியாதுமா என்றாள் கீரைக்காரி. அதெல்லாம் எனக்கு தெரியாது, 1 கட்டிற்கு நான் 4 ரூபாய் தான் தருவேன் என்று பேரம் பேசினாள் அந்த தாய். பேரத்திற்கு ஒற்றுக்கொள்ளாத அந்த பெண் கூடியை எடுத்துக்கொண்டு சிறிது தூரம் சென்று விட்டு கொஞ்சம் மேலாம் காலமாக போட்டு கொடுங்கம்மா என்றாள். முடியவே முடியாது, 1 கட்டிற்கு நான் 4 ரூபாய் தான் தருவேன் என்று அந்த தாய் பிடிவாதம் பிடித்தார். கீரைக்காரி சிறிது யோசனைக்கு பிறகு, சரிம்மா உன் விருப்பம் என்று கூறிவிட்டு 4 கட்டுக்கீரையை கொடுத்துவிட்டு அதற்கான பணத்தையும் வாங்கி கொண்டு கூடையை தன் தலையில் எடுத்து வைக்கும் பொழுது கீழே சரிந்தார். என்னடியம்மா காலையில் சாப்பிடலையா என்றால் அந்த தாய் கேட்க, இல்லைம்மா இனிமே தான் போய் கஞ்சி காய்க்கணும் என்றாள் கீரைக்காரி. சரி இரு, இதோ வருகிறேன் என்று தாய் வீட்டிற்குள் சென்றாள். திரும்பி வரும்பொழுது ஒரு தட்டில் 6 இட்லிகளையும் அவற்றிற்கு தேவையான சட்னியையும் வைத்து கொண்டு வந்தாள். இந்தா இதை சாப்பிட்டு விட்டு போ என்றாள் அந்த தாய். இதை அவற்றையும் பார்த்து கொண்டிருந்த அந்த தாயின் மகன், அம்மா ஒரு இட்லி 4 ரூபாய்னு வச்சுக்கிட்டா கூட 6 இட்லி 24 ரூபாய் வந்துடுமேம்மா என்றான். அதற்கு அந்த தாய்,
வியாபாரத்துல தர்மம் பார்க்க கூடாது, தர்மத்துல வியாபாரம் பார்க்க கூடாதுப்பா என்று நெற்றி அழியாக கூறினார். இந்த சொல் அனைவரின் மனதையும் தொட்டது. இத்துடன் விடைபெற்றுக் கொள்கிறேன். நன்றி. Thank you for the awesome performance. Pada hari ini sekalian, terdapat banyak aktiviti yang akan dijalankan sepanjang kelima bahasa. Berikut adalah aktiviti-aktivitinya. Following are advertisement for all the activities that will carry out. Rakan-rakan sekalian, marilah kita sama-sama menyertai aktiviti-aktiviti sepanjang karnival bahasa ini. Ini merupakan platform untuk kita mempertingkatkan kemahiran bahasa, iaitu kemahiran menulis, membaca, mendengar dan bertutur. Yes friends, let's take part in all the activities. Students from all classes are encouraged to take part. This is actually a chance for you to polish your four language skills, which are listening, speaking, reading and writing. Let's improve our language skills together. Rakan-rakan sekalian, semoga aktiviti-aktiviti yang dijalankan dapat mendorong penggunaan bahasa secara proaktif. Bunga seroja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan, andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Sekian, terima kasih.